Salam sejahtera dan semoga anda sehat walafiat. Nama saya Bernard Francis, seorang peguam. Saya ingin berkongsi dengan anda 8 tips masa ditangkap oleh polis. Tip yang pertama, kamu kena mengetahui siapakah yang tahan kamu. Ya? Yeah? Dan dalam perkara ini apa yang saya boleh kongsikan dengan anda ialah kamu boleh disekat oleh kereta peronda petrol car. atau ditahan oleh polis yang berpakaian seragam atau uniform dan akhirnya polis yang berpakaian biasa. Untuk petrol car, kamu cuba sebab saya tahu mungkin kamu berada dalam keadaan panik tapi cuba ya. Cuba ingat nombor plate kereta tersebut. Kalau polis berpakaian seragam, cuba ingat nama dan nombor badan dia. Dan ketiganya, kalau berpakaian biasa, kamu boleh meminta kad kuasa ditunjukkan kepada kamu. Dan kad kuasa ni ada empat jenis warna. Macam Uh, macam uh, bendera kita merah putih biru kuning warnanya merah bermaksud anggota tersebut atau pegawai tersebut telah digantung dan tidak mempunyai hak untuk menahan kamu putih bermaksud beliau hanya merupakan seorang polis bantuan biru bermaksud beliau merupakan seorang pegawai yang lebih tinggi daripada uh, yang mempunyai pangkat inspektor dan ke atas. Dan kuning merupakan pegawai atau anggota polis di bawah pangkat inspektor. Kenapa tips ini penting? Sebab apabila kamu berjumpa dengan peguam kamu lain hari atau kelak, kamu boleh maklumat ini akan membantu peguam kamu di mahkamah. Tips yang kedua ialah Semasa polis menyoal kamu di tepi jalan atau semasa kamu disekat. Ya. Kamu mempunyai hak hanya untuk memberikan maklumat berkenaan dengan nama anda, kad pengenalan anda dan alamat anda. Jika polis itu meminta maklumat-maklumat lain daripada tiga maklumat ini, kamu boleh tanya dia balik. Adakah saya ditahan? Ya. Dan nak bawa ke balai mana. Dua maklumat ni adalah penting. Satu apabila polis kata kamu ditahan, so kamu ada hak yang akan dibangkitkan melalui undang-undang yang mana peguam kamu boleh memberikan penjelasan jika kamu tanya dia. Dan keduanya, kamu tahu daripada tempat yang kamu ditangkap tu akan dibawa ke balai mana dan maklumat tersebut boleh diberikan kepada Ahli keluarga anda, orang tersayang anda, orang yang dipercayai oleh anda Tip yang ketiga, handphone anda Handphone anda merupakan satu alat yang amat berbahaya kepada anda Sekiranya kamu kerap kali terlibat atau uh, melihat apa yang sedang berlaku dalam media sosial Sekiranya polis mempunyai akses kepada telefon bimbit anda, ianya membuka segala maklumat peribadi anda kepada pihak polis yang sedang menyiasat terhadap kamu. Jadi, nasihat saya, saya akan buat lagi satu video berkenaan dengan perkara ini kerana isu ini amat panjang lebar ceritanya. Jadi, nasihat saya kepada kamu ialah kalau boleh, jangan gunakan imbas cap jari sebagai security dalam telefon kamu. Gunakan password atau passcode dan kamu boleh lihat video-video lain berkenaan dengan smartphone anda bagaimana kamu boleh lindungi smartphone anda. Dan sekiranya polis meminta kamu membuka handphone kamu yang telah dilockkan, kamu boleh dan mempunyai hak untuk berkata dan kamu ingin peguam kamu berada bersama kamu untuk membuka handphone sebab kamu berada dalam perasaan ketakutan dan gelisah dan panik nombor empat ialah minta kebenaran untuk membuat panggilan telefon kamu mempunyai dua peluang untuk membuat telefon. Dan nasihat saya atau tips saya ialah you call orang yang you boleh percaya boleh tolong anda. Seperti ahli keluarga, kawan yang bertanggungjawab atau seorang peguam yang merupakan rakan anda atau kawan anda. Beritahu polis, siapa peguam kamu? perkara dan maklumat ini adalah penting dan saya akan elaborate dalam video yang akan datang. Tips yang kelima ialah body search atau periksa badan. Polis boleh periksa badan kamu tapi ingat tips ini adalah hanya polis lelaki boleh periksa lelaki. Polis perempuan boleh periksa perempuan. Tidak boleh campur-campur, ya. Ini negara Malaysia. Tips yang keenam ialah polis boleh tahan kamu selama 24 jam. Ya. Yeah? So, jangan panik. Jangan gelisah dan bersabar. Ini adalah kuasa polis di bawah undang-undang. Tidak boleh dipertikaikan. Ya, yeah? alasan mereka menahan kamu selama 24 jam adalah untuk membuat siasatan dan selesaikan siasatan. Tips yang ketujuh. Statement. Kamu boleh pilih berdiam diri dan tidak memberikan apa-apa statement. Atau nombor dua, kamu boleh meminta kebenaran daripada polis untuk membuat panggilan telefon kepada peguam kamu. Supaya dia boleh datang dan berada bersama kamu semasa statement diambil. Ketiga, kamu boleh sign cincai. Dan keempat, kamu boleh tanda tangan satu tanda tangan yang bukan merupakan tanda tangan biasa kamu. Untuk yang ketiga dan keempat, kenapa saya berkata sedemikian? Kadang-kadang kamu terpaksa menandatangani statement tersebut. Dan selepas kamu keluar, kamu boleh membuat satu laporan polis terhadap cara bagaimana statement tersebut telah diambil daripada kamu dan ini akan membantu kes kamu di perbicaraan kelak. Tips yang ke-8 ialah tips yang paling penting yang saya ingin uh, berkongsi dengan anda iaitu bersopan santun dan bersabar jangan panik. Bila berhadapan dengan seorang polis, kamu juga kena faham bahawa mereka juga merupakan manusia seperti kamu dan saya. Mereka pun mempunyai perasaan dan mereka hanya menjalankan tugas mereka. Kemungkinan ini ianya merupakan satu arahan daripada pegawai atasan polis yang sedang tahan kamu. Jadi, kalau kamu boleh bersabar, relax dan bercakap dengan sopan santun, prosedur ini adalah amat mudah. Kerana kuasa diberikan kepada polis adalah untuk mendapatkan keadilan sesuatu laporan polis atau satu kes jenayah. Sekiranya anda bekerjasama dengan polis, ini merupakan satu-satunya alasan mengapa kamu tidak perlu risau atau bimbang atau berada dalam ketakutan. Dan kamu boleh ingat semua peristiwa yang telah berlaku semasa kamu ditahan. Jika kamu panik, mungkin kamu akan lupa apa yang sebenarnya berlaku terhadap kamu. Dan ini boleh kadang kala menyusahkan peguam yang sedang menyediakan kes pembelaan kamu. Saya harap video ini dapat membantu anda, memberikan sedikit maklumat kepada anda dan memberikan kuasa pengetahuan kepada anda mengenai penahanan polis terhadap anda. Dan sekiranya kamu uh, berpendapat video ini membantu anda, tolong subscribe, tolong tekan uh, loceng supaya kamu akan mendapat video yang lagi satu saya sedang usahakan yang akan diterbitkan pada minggu hadapan. Hari yang sama, masa yang sama. Terima kasih.